Salvador Dali merupakan seniman yang memperkenalkan gaya dan gerakan surrealisme. Beliau amatlah terkenal dengan karyanya The Persistence of Memory. Walaupun gerakan surrealisme telah ditentang hebat oleh para seniman yang lain, namun Salvador Dali tetap meneruskan pengkaryaannya sesuai dengan gayanya. Beliau dikatakan terkenal dengan kelakuan peliknya. Beliau pernah mengakui bahwa dirinya terlalu gemar akan perkara-perkara yang tidak menjadi kebiasaan untuk menarik perhatian orang ramai. Kadangkala, kelakuan peliknya ini mengganggu audiens dan para pengkritik seni. Walaupun begitu, beliau tetap dengan prinsip hidupnya, yaitu you do you and I'll do me. Nama sebenar Salvador Dali ini ialah Salvador Philip Jacinto Dali White Dominic. Beliau dilahirkan pada 11 Mei 1904 di Figueres, Spanyol. Ayahnya, yaitu Dali White Cusi, merupakan seorang peguam dan notaris yang amatlah tegas dalam mendisiplinkan anaknya. Berbeza pula dengan ibunya, Philip Dominic Ferres, yang lemah lembut serta cenderung memanjakan anaknya, Salvador Dali, terutamanya dalam bidang seni. Sejak daripada kecil lagi, Salvador Dali dikenali sebagai seorang anak yang cerdas dan pikirannya lebih dewasa, walaupun umurnya masih lagi kanak-kanak. Namun begitu, beliau juga memiliki kelakuan yang sangat pelik, sehingga ayahnya sering memarahinya karena kelakuan tersebut. Walaupun hubungan ayah dan anak ini tidak begitu baik dan sering bertengkar, ayahnya tetap menyokong Salvador Dali terhadap hobinya yang menyukai kesenian. Sejak daripada kecil lagi, Salvador Dali sangat berbakat dalam bidang seni, sehingga kedua ibu bapaknya membuat studio seni untuknya sebelum dia memasuki persekolahan. Tetapi pada tahun 1921, ibunya telah meninggal dunia disebabkan menghidap kanser payudara. Salvador Dali merasa sangat kehilangan karena sepanjang hidup ibunya adalah sangat lemah lembut dan sangat menyayangi. Setelah ibunya meninggal, ayahnya berkawin lagi dengan adik ibunya. Hal ini membuatkan Salvador Dali tidak menyukai tindakan ayahnya itu, sehingga kan hubungan antara Salvador Dali dan ayahnya renggang. Pada tahun 1922, Salvador Dali telah melanjutkan persekolahannya di sekolah seni Academia de San Fernando Merit. Beliau telah tinggal di asrama sekolah ini karena jarak rumahnya yang jauh dari sekolah. Hal ini menjadikan beliau lebih semakin bebas melakukan apa saja terhadap dirinya dengan cara memanjangkan rambut dan misainya serta berpakaian gaya Eropa pada akhir abad ke-19. Namun pada tahun 1923, beliau telah digantung dari persekolahannya karena mengkritik guru-gurunya secara tidak sopan dan melanggar peraturan sekolah. Bukan sahaja itu, beliau turut dituduh menjadi penyebab timbulnya kerusuhan antara pelajar semasa pemilihan jabatan profesor yang berlangsung di sekolahnya. Pada tahun yang sama, beliau telah ditahan dan dipenjara di Gerona karena diduga menyokong gerakan pemisah, walaupun sebenarnya beliau tidak melakukannya. Pada tahun 1926, beliau telah bersekolah semula, tetapi dikeluarkan secara tetap karena dia berasa bahwa tidak ada seorang pun yang cukup layak di sekolah itu untuk menilainya. Walaupun dikeluarkan dari sekolah, Salvador Dali tetap memperluaskan pengetahuannya tentang seni dengan melakukan perjalanan ke Paris. Di sana, beliau bertemu dengan banyak pelukis terkenal dan salah satunya ialah Picasso. Beliau juga sempat bertemu dengan beberapa pelukis terkenal yang lainnya, yaitu Joan Miro, penyair Paul Eluard, dan pelukis Magritte, yang mana pelukis-pelukis ini memperkenalkan seni surrealisme kepada beliau. Setiap pengalaman yang diperoleh daripada perjalanannya ke Paris membuat dirinya mengaplikasikan surrealisme pada setiap karyanya. Pada tahun 1930, Salvador Dali semakin terkenal sebagai pelukis bergaya surrealisme. Pada masa ini, beliau telah mencipta sebuah karya terbesarnya sehingga menjadi terkenal sehingga kini, yaitu yang bertajuk The Persistence of Memory, yang memaparkan jam yang meleleh. Namun begitu, semakin bertambahnya kepopulariti Salvador Dali,
tingkah lakunya menjadi semakin pelik. Tambahan pula, ketika beliau diperkenalkan kepada masyarakat Amerika semasa pameran seni di New York, tetapi beliau memunculkan diri dengan menggunakan kotak kaca di dadanya yang berisikan pakaian dalam. Ketika perang di Eropa, Salvador Dali mengalami pertentangan pendapat dengan anggota gerakan surrealisme semasa dalam mesyuarat pada tahun 1934. Salvador Dali telah dikeluarkan daripada kumpulan surrealisme karena enggan mengambil pendirian menentang militan Spanyol. Namun, masyarakat percaya bahwa penolakan Salvador Dali daripada gerakan tersebut ini disebabkan tingkah lakunya yang pelik dan pertelingkahannya dengan pemimpin kumpulan tersebut, yaitu Andrew Breton. Walaupun ditolak daripada kumpulan tersebut, beliau tetap meneruskan kegiatannya dalam beberapa pameran surrealisme internasional sehingga tahun 1940. Tetapi tingkah laku anehnya juga tidak pernah berubah pada tahun 1936, yaitu ketika menyampaikan kuliah umum yang bertajuk Phantomes Paranoiaques Identiques. Beliau mengenakan pakaian selam, membawa kayu permainan biliar sambil berjalan dengan sepasang serigala. Selama Perang Dunia Kedua, Salvador Dali dan istrinya berpindah dan menetap di Amerika Syarikat sehingga tahun 1948. Sepanjang jangka waktu ini, beliau mendapatkan penyiaran pameran lukisannya di Museum of Modern Art New York pada tahun 1941. Pada tahun seterusnya, beliau menerbitkan kisah kehidupannya yang bertajuk The Secret Life of Salvador Dali 1942. Selama jangka masa ini juga, beliau beralih semula ke gaya seni klasik dari surrealisme. Perselisihannya dengan kumpulan gerakan surrealisme masih berlanjutan, tetapi beliau tetap membangunkan dirinya. Pada tahun 1960 sehingga 1974, beliau mengabdikan sebahagian besar waktunya untuk menubuhkan Teatro Museo Dali, atau dalam kata lain, Museum Teater Dali di Figueres, Spanyol. Pada tahun 1980, Salvador Dali terpaksa berhenti daripada melukis disebabkan mengalami gangguan motorik, yaitu gerakan tangan atau getaran tangannya yang tidak dapat dikawal. Hal ini sekaligus menyebabkan beliau tidak dapat memegang barus cat, kehilangan kemampuan dan kebebasan dalam mengekspresikan dirinya. Kematian istrinya Gala pada tahun 1982 yang merupakan teman terbaiknya menjadikan beliau mengalami depresi dan sedih berpanjangan sehingga beliau dipindahkan di sebuah tempat di Pubol untuk mengasingkan dirinya. Pada tahun 1984, kediaman Dali di Pubol mengalami kebakaran yang membuatkan beliau hanya menghabiskan sisa waktunya dengan kerusi roda. Beberapa rakan dan kerabatnya yang lain menyelamatkan dan memindahkan beliau ke Figueres, Spanyol. Pada 23 Januari 1989, Salvador Dali meninggal dunia semasa beliau berusia 84 tahun disebabkan kegagalan jantung. Pengebumian beliau telah dilangsungkan di Teatro Museo miliknya.